射门呢、啊？不慌。啊，哎，干了，你给小哥 OK OK 了，干了。Betul lagi, kita sah telefon untuk kata nak buat kan? Lagi kita tahu, kita tahu. Jadi kita mau kata nak, yang mungkin tu. Jadi kita tiket kayu. Bodoh. Yuk ke ya. Alak ka? Gani, wala lagi. Ligyas na daw. Bagag. Agay, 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 agay. Oh, yape. Ikaw po yun. Iangat na, iangat. Vaksin, ah, kau dah kabut mandiri. Dah kabut mandiri itu. Okay, ni nasi deh. Apa yang jaga kau nak bul? Apa dah bul nasi? Alakan ni mau. Oh,
bawa pada mulut ada pisang. Sama lah ya. Tuh. Mas, tolong sembah. Lantai dak pun. Bukan lah gue.